Kimia. Sabtu kau rasa dia apa? Sabtu. Sabtu esok. So kau rasa dia apa? Kenduri. Cuti. Ya, yeah, dia cakap cuti. Eh, saya rekomen korang Sabtu ni rehat eh, cuti eh. Anda kata ada yang study account ke atau apa, all this other subject, boleh teruskan. But kalau boleh ada satu hari cuti lah, rehat. Serius lah, fizik. Banyak tu fizik. Serius lah, korang study fizik banyak ni. Ya ke? Belum percaya ke? Fizik. Habis MS ada bila MS? MS ada bila eh? MS. Oh. And then chemistry ada bila? Chemistry. Lah, chemistry tak tahu bila. Takkan cuma chemistry kan? So, apa yang saya buat? Biasanya lah eh. This is what I did. Biasanya. Dulu. Waktu saya muda-muda dulu. Okay, apa yang saya buat lah. Hari Sabtu, hari Ahad adalah waktu di mana kita akan bagikan kepada week 1, week 2. And then week 3, week 4. So, we study week 1 dengan week 3. And then saya bahagikan lagi iaitu week 2 and week 4. Baik, Sabtu biasanya saya akan study BM. Week 1 and week 3. Kalau week 2, week 4, BI. Ahad heavy sedikit je Ahad heavy dia iaitu week 1, week 3 biasa saya study sejarah. Kau. And then week 2, week 4 saya akan study pendidikan agama Islam ataupun some of you guys take moral. So, kita akan ada allocation untuk weekday. Maknanya weekday ni korang study apa? NMAS hari-hari. Kena. NMAS must be every day. Kecuali Jumaat lah. Jumaat biasa saya akan study maths. Ini share je eh. Share sahaja. And then along the way masuklah physical, and then bio, ataupun chemistry, and then apa-apa pun up to you. This is just jadual sahaja. Maknanya bila nak study. Meaning to say, like for example eh, kalau Isnin you study physics, Selasa you study bio or account, and then Rabu you study kimia, and then Khamis ni you allocation nak study apa? Physics boleh, ataupun kimia boleh, ataupun bio pun boleh, up to you. And then Jumaat, it's a bit of maths dan juga this other subject. So basically ada kabar berapa lah? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 subjek. 7. Baik. Andai kata awak terlepas satu hari fizik, you ada backup dekat sini. Hari Khamis. Kalau you terlepas kimia, you ada backup hari Jumaat. And then we can study apa? We can study not too heavy, it's just macam, you know, subject yang you kena bagi penekanan tetapi tak boleh ignore, dan juga you don't have to do it every day sebab mungkin kat sekolah you dah cover up a bit kan. But walaupun saya mengajar fizik dan juga kimia, and maths pun saya nak terangkan, and maths you have to study every day, kena. Kalau 10 subjek macam mana sir? 10 subjek, satu subjek 10 subjek tu subjek apa tu? So subjek 10 subjek tu kalau katakan Quran Sunnah Syariah kan, it's quite heavy kan, betul kan? So apa yang saya boleh recommend, you masukkan dekat mana-mana in the one lah. Yang ini reserve, ini reserve. Ingat eh? So sebab kita nak apa tau, tak nak kita loss. Di mana ada kata you ada science tulis dengan GKT, okay. Kalau ada GKT, you masukkan kat sini. Okay, what happen eh? Apa jadi? Kalau katakan kita miss out satu hari physics. Kan? Ini ada subjek lain, katakanlah. Katakan. Hari kami cuma ada subjek lain. Berapa hari eh? Berapa kali je seminggu you study physics? Mana? Seminggu study physics? Nah, tak ada. Nampak? So let's just say just one, satu hari tu you missed out BM. Week 1, you miss out BM. So, dalam seminggu berapa kali dia study BM? Nampak tak? BM ni nak study buat latihan juga tau. Bukan baca je. So, this is quite important lah. Yang ni share. Ini apa yang saya buat dulu waktu saya kecil-kecil. Muda-muda. Zaman korang.
Konsen adalah kecil. Korang kecil ke? Konsen pun tinggi kan? Dapat berapa A? Alhamdulillah saya dapat 9 A. Alhamdulillah. Dan daripada situ, daripada UM sampai habis, sampai dah habis degree pun sama lagi belajar. All the way to UM. Memang UM dia. Tak tahu sebab. Tak tahu apa lain. Tapi kalau ada rezeki, saya akan sambung lagi lah. So PhD probably dekat tempat lain lah pula. So UM je kan. Mana tahu USM ke, UITM ke, negara luar ke. Alright, welcome. I think it's 8.06 dah. Bagi semua masuk dulu. Best tak UM? UM memang best. Sir je tak best. Alright, so I'm going to go for Haini. Korang tahu tak Haini subjek apa ni? You guys, do you know what subject is this? Masuk ke main masuk je? Main masuk je, lepas tu terus umpamu masuk benda orang terus makan baru tanya eh. Ni tuan rumah siapa tuan rumah? Main masuk je, I see. Okay. And then, keluarkan kalkulator. Kod lah kan masuk ni ke, kita tadi NMATS ke, MATS ke kan? Yes, sir, kenal Mas Faiz daripada UM. No. Yeah, UM. Dia junior, sir. Sir kenal Sir Syami pun daripada UM juga. Sir Syami dulu. Yang dulu ada... yang study sejarah tu, yang mengajar sejarah tu kan. Baik, if you're new, I think welcome to MC Plus. I think we have to start right now. Okay, you guys ready? Physics, eh? In 3. Let's go in 2. Boop, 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 boop. And 1. Boom. Let's go. Bah, apa ni? Okay, jap. Ni subjek apa ni? F. Ada F lagi, iaitu the next one is physics. Bab berapa? Bab 2. So take a look dekat the very first one, iaitu senarai formula. Ya, nak tanya. Siapa sini yang study physics, dia list down formula? Bukan dekat tangan dia waktu exam eh. Bukan. Yang list down formula. Bukan yang salin letak dekat kalkulator eh. Bukan eh. Yang tulis formula dekat kertas, dekat dinding bilik dia, dekat dinding dapur, dekat kereta mak ayah dia. Siapa tulis formula tu? Go. Ada. Bagus. Kat mana? Kat kereta mak ayah. Kat langsir. Panjang lah kan? Ya. Yeah. Kat dahi. Jangan eh dahi risau eh. Dahi nanti takut dahi korang makin lama makin luas. Makin luas. Sebab formula fizik panjang, banyak kan. Takut sampai ke belakang, sampai ke sini formula dia. Mana rambut saya? Penuh formula je. So you don't want that eh. So what we're going to do kat sini adalah, apa yang saya nak beritahu kat sini adalah, bila you study physics eh, you kena keluar. You have, bukan keluar rumah. You kena keluar, get the bird eye view. Bird eye view maksud macam ni. Zoop. Sekali lagi. Zoop. Nampak tak tulisan tu? Tak nampak kan? Normal lah. So ini maksud dia, these are all the formula untuk bab 2 form 4 berkaitan dengan bab 1 form 5. So this is together tau, together. Boom. Dan apa kita nampak kat sini adalah form 5 start dari mana? Form 5 akan start daripada from here onwards. Komponen menegak sampai ke bawah. This is quite crucial eh, di mana korang kena like tengok balik. Okay, dan juga kena tahu simbol S, B, so on. Simbol kena ada. Formula of course, ada formula dia bagi dalam exam. Yang ini dia bagi. Ini dia bagi. Ini tak ada. Dan juga unit kena biasakan. So just familiarize with the unit juga eh. So these are the thing yang you kena take care. Dan bila you study physics pun, bahagi lagi subchapter di mana yang atas ni adalah bahagian yang kita dah cover last time, seminar last time, if you remember lah. So, ingat, saya pernah join. Dan sekarang ni kita nak cover apa tau? Yang bahagian bawah, maknanya saya nak pecah lagi di bahagian dia, maknanya daripada momentum sampai ke bawah, momentum sampai ke bawah, bawah lagi kan? Okay. Ini adalah something yang kita nak cover hari ini. Oh. So let's take a look. So apa yang kita cover hari ini eh?
hanyalah daripada sini sampai ke bawah situ sahaja. Banyak ke? Tak banyak, sikit je. Nampak macam banyak, tapi sikit. Macam duit raya, kan? Duit raya nampak macam banyak, tapi bila buka, lah 10 sen. Kan? Lagi korang form 5. Form 5, umur 17 kan? Lagi sikit daripada duit raya, kan? Ha. Dulu kecil-kecil dulu punya lah tebal, kan? Comelnya. Nak RM50. Sekarang, loh, 17. Nah, 10 sen. Kan? So, nampak je macam banyak. Tapi sebenarnya sikit je, sikit je. Baik, let's take a look at the very first one. 2.5. Tung-tung. Momentum. Baik, kita ambil seorang. Kita ambil seorang. Siapa sini pernah pergi zoo negara? Cuba angkat kaki. Fatin Jahira, pernah. Umaira, Nur Liana. Zoo negara, bukan zoo peringkat negeri. Kita cakap zoo peringkat negara, wakil negara, zoo peringkat negara. Ha. Zoo Taiping adalah zoo negeri, tak nak zoo negara. Yang peringkat Malaysia punya, kebangsaan punya. Adalah, sama je mana-mana zoo pun. Pernah? Baik. Asyik. Peringkat MSSM. Dahsyat? Baik. Andai kata, awak dikejar oleh tikus. Tikus. Lari tak? Wujud lari tak? Okey. Senang cerita macam ni. Kita ambil contoh. Ni awak. Kaki awak kena glue kat lantai. Kan? Ha? Tiba-tiba ada tikus. Tak, tikus penguin pun boleh lah. Ha? Ni tikus. Ya Allah. Ni tikus. Ha. Baik. Awak tak boleh lari mana tau. So, apa yang jadi? Kalau tikus itu langgar awak, sakit tak? Tikus itu bergerak dengan hal laju 5 meter S negatif 1. Baik, kepada yang still confused dengan hal laju, saya tunjuk lagi. S gerak kepada V. Sesaran unit dia apa? Sesaran unit dia? Meter, betul. V unit dia apa? Sebab dia satu lagi tau. MS negatif 1. Kemudian pecutan. Pecutan apakah unit untuk pecutan? Apa dia? Yo, lepas 1. A adalah MS negatif 2. Oh, there you go. So, MS negatif 1. We are talking about yang ini. Macam meter dashboard tu. Jadi kita dah buat last time. Yang ini macam korang akan meter dashboard tu kan. Ada 10, 20, macam so on so forth. Baik, macam ni. Ada 10, 20, 30. Baik, anda kata tikus itu bergerak dengan hal itu 5 mm 1. Awak akan terpelanting tak? That's the question. Sakit tak kalau langgar tikus tu? Kalau tikus tu langgar awak, agak-agak sakit tak? Boom! Bukan sakit hati, sakit-sakit biasa. Okay, physical. Tak sakit pula. Kan? Sebab dia 5. Kalau tikus je kan? Okay, tikus. Kalau kita tukar kepada ayam, let's change to chicken. Kalau ayam, kalau ayam, langgar awak, sakit tak agak-agak? In drumstick kan? Of course, tak sakit, betul tak? Lah, tak sakit. Okay? Tapi, kalau ni, ada gajah ni. Oh, gajah ni, dalam sado. Korang boleh nampak tak? Ni sado gajah ni. Dekat Merdeka tu ada keluar. Dia pakai baju bomba. Kacau ni. Dia pakai baju bomba. Dia buka dah baju tu. Dia tak elok nak pakai baju bomba. Kan? So gajah ni, dia bergerak dengan hal laju yang sama. Iaitu V sama dengan 5 mm-1. Now here's the question. Ini persoalan dia. Gajah ni lari dengan sama dengan tikus. Sama. Sama dengan ayam tu. Sama. Tapi adakah awak akan terpelanting? Are you going to, you know, atau adakah awak akan sakit? Ya, akan ada kenduri kan? Kenduri kan? Ha, so, kenduri apa? Apalah, jangan sebut. So, you are... No, lagi-lagi, apa jadi tau? You ada satu benda, ada satu perimeter yang menyebabkan awak sakit. Alah, you sama, V, sama. So, you kena masukkan satu lagi perimeter ataupun satu unit untuk membezakan dua keadaan ini. Iaitu, V dia sama, hal itu tetap sama. Tetapi, you masukkan
Ya betul, you masukkan the mass, jisim, M itu, jisim gajah. Semalam saya ada timbang gajah dalam 1,000 kg. Kot, atau? Ya. Dan tikus ini, dia punya jisim katakan dalam 200 gram. 200 gram. Ah, so kita masukkan nilai ini supaya dia dapat satu takrifan, dan takrifan itu kita panggil sebagai mouth. Amen. Di mana kita darab je. So awak kena ingat satu juga, di mana jisim jangan letak gram. Jangan. Ini 200 bukan you kena tukar dalam fizik. Kalau korang tengok dalam formula sir, semua dalam kuantiti asas, meter, meter, saat, nampak minit tak? Tak ada. Ada jam tak? Tak ada. N, kg, yeah. So, nm, okay, n ini dia merangkumi apa? Merangkumi ms negatif 2, kg ms negatif 2, semua adalah unit-unit asas, okay? Kuantiti asas. So, you kena tukarkan kepada 0.2 kg. Baik, apa itu momentum? Momentum adalah hasil darab dan juga tadi kita tahu ada V kan, ada halaju kan. So hasil darab apa dan juga halaju. So it's a product of dengan halaju apa dia? It's a product of mass and velocity, jisim dan halaju. Sub sub say. Dan dia punya simbol adalah, simbol dia adalah P. Ya. Yeah. P. Bukan P macam tu. P macam ni je. P kecil je. P lah. Like this is the symbol. Kengam. Momentum. Kenapa momentum simbol dia P? P lah kot. Tak ada huruf lain kot. Kan? Okay. So, itu maksud dia adalah momentum. Hasil darab jisim dan juga halaju. So, take a look back ke sini. 5 darab 1,000. Bila berapa momentum dia? So, what is the momentum for gajah ini? Gajah ini momentum dia adalah 5 darab 1,000. 5,000. Ya betul. 5. Ya. So what you gonna have kat sini adalah, tengok balik, unit dia adalah kg untuk meter. So kg untuk jisim. Ms negatif 1 untuk halaju. So you ada 5,000 kat situ. So you have 5,000 kg ms negatif 1. Kalau langgar you punya ni tinggal kaki je. Sebab kaki kena gam. But then for this one, highlight momentum yang kedua. Ini momentum tikus tu agak-agak berapa? 5 darab 0.2. So 5 times 0.2, what would you get? Apa yang dapat? So 5 darab 0.2, ha, kaki tu mana kat kereta? 8.1. Dan dalam fizik, jangan lupa you punya unit kg ms negatif 1. 1 dengan 5,000. Nampak tak beza kan? Walaupun halaju yang sama, momentum dia berbeza. Oh, easy peasy. Senang je, senang je. Dan apa maksud prinsip keabadian momentum? Dia cakap momentum sebelum dan selepas adalah sama. Jumlah momentum adalah tetap, before and after. Sebelum dan selepas. Oh. So kalau sebelum momentum pelanggaran gajah tadi 5,000, selepas pun akan jadi 5,000 juga. Maksudnya gajah ni mungkin akan slow down, awak yang akan speed up. So that is principle of conservation of momentum. Prinsip keabadian momentum. Di mana jumlah momentum daripada 5,000 tu, kan? Okay. Selepas pun akan jadi total 5,000 juga. So that is what I mean. Jangan tengok nanti. So, momentum ada 3 jenis. There are 3 types. Yang pertama adalah momentum kenyal, elastic momentum. Baik, untuk elastic momentum ini, momentum sebelum dan selepas sama. Kita ada M1. M1 ini jisim pertama. Contoh gajah tadi. Gajah ada jisim tak? Ada. Okay, gajah tadi jisim dia berapa? Kita ambil contoh tadi. Gajah tadi jisim dia 1,000 kan? 1,000 kg. Ni contoh je. So gajah, dan dia ada tak halaju dia? Ada. Berapa? 5,000 juga. Betul tak? So 5,000. 5 pula. Sorry, 5 ms negatif 1. It means like that. Dan campur dengan jisim awak. Awak punya jisim berapa?
M tu, M tu adalah jisim awak. So your jisim, contoh, kita ambil satu 30, serius lah. Dia percaya ke? 30, come on lah. Saya dah sebut 20 je, 20 lah, 20 eh 20. 40, jisim awak 40 kg. 100 pula eh, 40 kg contoh average eh. Dan awak bergerak tak awal-awal? Awak tak bergerak, so your momentum is zero. There you go. So this is cara kira dia. Dan apa maksud dia? Kalau kita tengok eh, momentum sebelum berapa? 1000 darab 5 sama dengan 5000. Campur dengan 40 adalah kita punya kg kan. So 40 kg and 0 ms negative 1. 40 kg kita punya jisim dan juga will have adalah 0 ms negative 1. So campur 0. Jadi momentum sebelum berapa? 5000. Itu maksud dia. Dan momentum selepas, nak tak nak, dalam prinsip keabadian momentum, must be, mesti 5000 juga. Itu maksud prinsip keabadian momentum. Before, after, sama. SSA, MIMA, sama. It's the same. Nampak tak? Equal. So before and after must be the same. Maksudnya kalau sebelum 5,000, selepas 5,000. Baik. Jisim. Jisim gajah itu berubah tak? Gajah tetap 1,000 kg kan? So M1, gajah tetap ada jisim yang sama. 1,000 kg. Tetapi dia punya halaju mungkin menurun sedikit. Contoh halaju dia menurun kepada 3 ms negatif 1. Contoh saja. Ini contoh saja. 3 ms negatif 1. Halaju selepas pelanggaran. Maksudnya dia slow down. Okay. So awal tadi gajah tadi mulalah 5 eh. So ni saya letak ni sebagai U. Tadi pun dia as U. So what you gonna have here adalah ini sebelum pelanggaran 5, selepas 3. Dan jisim awak tetap sama. You still have the same mass. Even kalau dah melanggar pun. Iaitu 40 kg. Tetapi, berapakah halaju awak terpelanting? So, you don't have your V2. Tak tahu. Ini awak boleh kira. Di mana 1,000 campur darab 3 dapat 3,000 kan? 3,000 campur 40 V2. 40 adalah jawab terganting tu. So 3,000 tambah 40 V2 ni sama dengan 5,000. So apakah nilai V2? So I think this is just a simple math saja. If you were to do this adalah 3,000 campur 40 V2 mesti sama dengan 5,000 juga momentum sebelum tadi. Ini macam mana dapat? 3,000 bawa ke sana, 5,000 tolak 3,000, you akan dapat berapa? You akan dapat 2,000 sama dengan 40 V2. Jadi V2 sama dengan berapa? 2,000 bahagi 40. What you will get adalah, you akan terpelanting dengan halaju 50 ms negatif 1. Tahu? Laju tu. Kalau gajah tu bergerak. Nama tak? Itu je maksud dia. So what we can actually see kat sini adalah, kita boleh nampak kan, nampak adalah halaju ini, dia akan bila U ini tinggi, sini akan rendah. Kalau ini rendah, situ akan tinggi. Dari segi vintage, sebab apa? Sebab halaju sebelum dan selepas sama. Ini contoh je lah eh. So confirm lah, confirm kenduri. So kalau nampak gajah, tolong jangan duduk diam-diam eh. Awak bukan Superman. Ya yeah? So that will be the momentum kenyal. Easy peasy, sub sub sub. Nak screenshot, dua head screenshot, go. Tapi nanti saya akan pun dalam jawapan, so jangan risau. Cincok, cincok, cincok. Tiga, dua, satu. Better bergerak kan? Nanti korang dah belajar inertia kot. Inertia, kalau saya upload dalam jam berapa? Lepas ni saya akan upload. You guys should see, take a look. Okay, tekan refresh dekat apps tu, dia akan keluar nanti.
nota. Jawapan. Jawapan. Baik. Let's take a look at momentum tidak kenyal pula. Momentum tak kenyal ni macam mana? Baik. Saya ada contoh. If you look dekat sini. Bola ni. So, ini momentum satu, momentum okay, M1, jisim satu, jisim dua. Kalau agak-agak dia lepas berlanggar, dia melekat ataupun dia berpisah. Kalau langgar ni, sampai langgar. Try it, guys. Dia berpisah. Maka itu adalah momentum kenyal, iaitu M1, U1, M2, U2 berpisah. M1 buat hal masing-masing, M2 buat hal masing-masing. Itu momentum kenyal. Tetapi kalau awak ada momentum tidak kenyal, ini contohnya, iaitu M1 jisim yang pertama, dia ada M2 jisim yang kedua. Selepas dia langgar, dia gerak sama-sama. Nampak tak? Together. Korang je yang single. Yang ni nampak dah? Dah ada partner dah. No. Nampak? Gerak sama-sama kan? So therefore, what you can say adalah M1 dan M2 dia gerak sama-sama with the same halaju. Halaju yang sama iaitu V. I think so, korang akan belajar juga kan? I think you've studied this before. Cuma then recap je. So M1, M2 gerak together. Ini adalah momentum tidak kenyal. So you have M1, U1, M2, U2. Jadi sebelum dengan selepas, apa yang perlu sama, yang akan sama SSA, MIMA sama adalah momentum dia. Momentum sebelum dan momentum selepas mesti sama. It's the same. Tapi ini persoalan dia sekarang ni. You ada M1. You ada M2. Ada bergerak, ada tenaga kinetik. But the moment dia bercantum sahaja, somehow, mungkin, tenaga kinetik tu berubah jadi benda lain. So, apa yang akan berubah, itu momentum sebelum dan selepas, yang akan berubah adalah tenaga kinetik sebelum dan juga selepas. So, selepas ni, dia punya tenaga kinetik dia akan berubah. Maksud dia apa? Maksud dia, yang ni ada momentum dia sendiri, ada pergerakan tersendiri. Yang ni ada pergerakan sendiri, tapi bila dia bercantum, nampak tak? Sekarang ni tak ada pergerakan yang bebas. So, therefore, somehow tenaga kinetik itu berubah. So, that is why, untuk tenaga kinetik yang akan dikekalkan, hanyalah untuk momentum kenyal. Untuk tak kenyal, tenaga kinetik berubah. Kenyal, eh? I think if I were to write back again kat sini, saya tulis sekali lagi. Dekat sini, momentum dan juga tenaga kinetik kekal. Momentum, untuk kenyal, untuk kenyal, momentum dan tenaga kinetik adalah kekal, sama. SSA, MIMA, sama, same. So, yang ini momentum dan tenaga kinetik dia kekal sama. Yang ini akan berubah, tenaga kinetik dia berubah, momentum tetap sama. It's the same thing dengan letupan. So, kalau dalam letupan, sama juga. Iaitu momentum sama, tetapi tenaga kinetik dia akan berubah. Apa maksud letupan? Ni kan? Bila ada jisim yang sama. Bergerak tak? Siapa sebenarnya bakar mercun? Dia tahulah kot kalau bakar mercun kan? Mula dia tak gerak. Lepas tu baru dia bergerak. Asingan. 1M1, M2. 6. Alright. Baik. I think kita boleh buat soalan trial. Soalan trial. Korang ready yang belum? Buat soalan trial ni? Ready tak untuk trial? Bulan apa? Bulan 11. Akhir bulan 10. Tak ready? Tak ready, kita bagi you guys ready. Buat je. InsyaAllah. Kalau tak buat soalan trial sekarang, apabila you nak buat tu lah. Buat je. Okay, let's go. For number one. Okay, but before that, sebelum tu, kita tengok dulu. Momentum kenyal.
Masing-masing buat hal masing-masing. M1, U1, M2, U2 buat hal masing-masing. Momentum tak kenyal. Buat hal masing-masing bila berlanggar, together-together. Nampak? Hal laju sama. Duduk satu satu pergerakan yang sama. Tetapi untuk letupan, mula-mula mereka duduk sama-sama. Kemudian buat hal masing-masing. So, untuk ini, Raja satu tunjukkan sepucuk senapang. Ini bukan senapang, ini pistol. Tapi tak apa. Tak apa. Sebab ada soalan terakhir, kita iakan je. Jangan, jangan bantah. Iakan je. Sebab mana tahu dapat free mark. Maka free kan biasanya kalau soalan tak betul kan. Baik. So for this one, sebutir peluru tembak keluar dengan hal laju 150 mm-1. Okay. Kenali dulu apakah jenis momentum ini. Adakah pistol dengan peluru gerak asing-asing awal? Adakah dia gerak sama-sama together-together? Pistol dengan peluru itu. So pistol peluru gerak together-together kan? So awal-awal pistol dan peluru gerak together-together. Tapi tengok sini mana yang together-together dulu? Adakah kenyal? Tidak kenyal? Ataupun letupan? Oh, jawapannya adalah letupan. Sebab ini adalah jenis letupan. So apa yang you boleh buat adalah you can check a look. Mula-mula dia gerak dengan hal laju yang sama, 0 sama dengan M1 V1 campur M2 V2. Maksud dia pistol dan juga peluru. Your bullet and your pistol dalam sekaligus. Hal laju yang sama. Bergerak tak awal-awal? Tak bergerak kan? So U dia sama iaitu 0 mm-1. Sebab tu adalah 0 eh. So nanti kita dah kira dah di mana jisim senapang berapa. Now, dia menghala ke sana eh. It's going that direction. Biasanya ke kiri adalah negatif. Ke kanan adalah positif. So if you look back ke sini, M1 kita senapang ataupun pistol kita berapa kg? M1. M1 kita sama dengan 2 kg. But V dia berapa V dia? Ada yang boleh? So, V dia kita tak tahu. Setakat senapang kita tak tahu. We don't know. So, just put that as negative V2. Oh, sebab apa negatif? Sebab dia menghala ke mana? Ke kiri. Then, what is your M2? Jisim peluru kita. Peluru kita adalah 0.02 kg. Perlu tukar tak? Must we change this one? Dah kg kan? Tak perlu tukar lah. So, you just put that as 0.02. Dan V tu kita berapa? V tu kita hal laju peluru iaitu ya 150. So cuba kira. So kalau ini you dapat apa tau? 2 darab negatif V dapat negatif 2 V2 campur 0.02 darab 150. Go. Kalau nak kereta cepat. So negatif 2 bawa ke sana kan? You should get 2 V2 eh. Laju korang nak kira. Korang kira mana ni? 150. You dapat 3 sini kan? Laju. Power. 3. So what is your V2? Oh, V2 kita berapa? 3 per 2. 3 per 2 ms negatif 1. Mana ada 3 per 2? Macam mana? Ini kekurangan kertas 1 lah. Kalau you menggelampah, tak tahu masa tu kan? It is actually 1.5 kan? Oh, itu je. Jawapan dia apa? Tok mata A ke B ke C ke D? Jawapan dia adalah, oh, easy peasy, sub-sub-sub-sub. Easy. Senang. Mudah. Kacang. Baik. Kita teruskan soalan nombor 2 and kita akan buka Q&A. Boleh eh? Tu ke soalan trial? You. Tu soalan trial. Okay. Senampak ada soalan kat sini? Kan? Tapi nanti you simpan soalan tu. Nanti kita akan buka satu lagi soal sesi Q&A dekat sini. Nombor tu. Kita buat nombor 2 dulu. Boleh? Okay, let's go. Nombor 2. Soalan nombor 2. Rajah 7.1 menunjukkan ada van berjisim 1500 kg. Nak letak M kan ke? Nak letak V ke? Nak letak U ke? Nak letak apa? O, S, P, Q. You letak M. M apa? M1. So dalam physics, it is best you list down dulu eh. M van ataupun M1, up to you. Sedang bergerak dengan hal laju 15 mm-1. So 15 ini belongs to who? Datang kepada siapa?
dia adalah V, sorry, dia adalah U sebab dia bergerak dengan halaju yang awal. Initial velocity adalah U. So, letak sini sebagai U1. Betul. Easy. Berlanggar dengan sebuah kereta berjisim 1000 kg. I mean, this one is obviously you punya M2 yang sedang bergerak dengan halaju 20 ms negatif satu arah bertentangan. The other direction. So, this is confirm your U2. Kan? So, you just put that as negative. Eh? Just meant to. Tetapi dalam arah bertentangan. Maksud dia kena ada negative right there. Dan selepas pelanggaran, penduduk kenderaan bercantum dan bergerak sama-sama. Bergerak sama-sama, meaning to say that parabim, barabum, pup, pup, pup. Itu adalah kenyal ke tidak kenyal. So, take a look. Tengok balik ke atas tu. Ini bergerak asing-asing. Ini bergerak together-gather. Jawapan dia adalah tidak kenyal. Tak kenyal. So, tak kenyal. Awak ingat bersama-sama ini. Okay, X. X apa? X kenyal. Together-gather dengan X ke? Tidak. X kenyal. Okay, kan? So, yang tak kenyal is inelastic collision, we call this. Inelastic collision. Kita dah tak sama-sama. Your X dah tak sama-sama dah. So, kalau berasa sama, so what is the soalan cakap apa tau? Takrifkan momentum. And the best thing about physics adalah you boleh tulis formula dan you list down formula itu. Or in other word, apa maksud momentum? Momentum adalah momentum. Ya Allah, tulis sikit, tulisan saya tak berapa cantik. Alah, hasil darah apa? Hasil darah dan what do you think? Hasil darah power. Momentum adalah hasil darah. Momentum ialah hasil darah apa? So, it's a product of jisim dan halaju. Power. Hasil darah jisim dan halaju. Lah, senangnya. Easy, kan? So, in English, when I write here, as momentum is the product of is the Ya Allah, is the product of mass and velocity. Itu je, nothing much, kan? Tengok tu bila korang list down formula tu, dia senang. Okay, baik. So, dalam fizik selalu ya, maksud dia ada dekat formula dia ke? Tidak semua. Tidak semua tarifan ada dalam formula. Kalau ada tu, it's a bonus lah, mudah lah kan? Kalau tak ada tu, it's a bit susah sikit lah. Next one. Nyatakan prinsip yang terlibat dalam perlanggaran di atas. Prinsip apa yang terlibat dekat atas? So, set the principle involved in the above collision. Prinsip apa? Kita cuma ada prinsip keabadian. Apa? Prinsip keabadian momentum. So, you just write that as prinsip keabadian momentum. Itu je prinsip dia. Or in English, I'm going to write here as the principle, bukan pengetua, principle of conservation of momentum. Ataupun prinsip keabadian momentum. Baik, ini kalau dia minta nyatakan So, it should be prinsip keabadian momentum. Kalau dia minta terangkan, kalau minta terangkan, you kena bagi tahu in detail ini apa dia. Sebab dia minta terangkan. So, terangkan ini adalah pelanggaran tidak kenyal, okay, hasil daripada prinsip keabadian momentum. Again, berapa markah? Satu markah. Easy peasy. Next one. Calculate the velocity of the van and the car after the collision. Hitungkan laju van dan juga kereta selepas
pelanggaran. Ingat, dia bukannya letupan. Dia bergerak sama-sama selepas kan. So, in fact, you will have M1, U1, tak kenyal. Campur M2, U2, you akan dapat dia gerak sama-sama kan. So, the van and the car gerak sama-sama meeting to say bracket M1 plus M2. You are right. Dan of course, gerak sama-sama dia V. Dan soalan minta apa? Soalan minta V ini. The question one is this V. So, cuba kita kira M1 sama dengan 2,000. Kan? There you go. Bukan 1,500. M1 sama dengan 1,500. So, your M1 is equals to 1,500. U dia berapa? Dia gerak dengan laju berapa? 15. Positif ke negatif? Ke kanan. Positif. So, it should be 15. Oh, campur M2. M2 kita adalah berapa? M2 kita adalah 1,000. Dan U2 kita berapa? Here's the question. Dia menghala ke kiri. Kan mana ke kiri dia adalah power negatif 20. Okay. Sama dengan jisim ke tak sama sebab pelanggaran kan? So jisim dia tak sama. So what you're going to have adalah 1,500 campur 1,000. V tak tahu. I think from here you boleh kira dah. You can actually calculate, right? This is 2,500 V. Ini sama dengan 1,500 darab 15. You should get dalam 22,500 campur dengan negative 20,000. So here onwards, I think you boleh kira dah. Di mana tolak 20,000, you should get 2,500 juga. That is your V. So, V awak berapa in total? V is equals to 1, hampir betul. Almost. Sikit lagi. Satu ni betul lah. Ya, betul. Unitnya jangan dilupai. MS negatif 1. Oh, easy peasy. Berapa makar tu? 2, 3, 4, counter 4. Kita buka Q&A dulu. One of you open a Q&A dulu. Go. Lepas sini ada satu soalan, jadi saya missed out eh. Dia cakap, jap. Ada soalan sini. Cuba type balik soalan tadi. Saya missed out tadi. Hilang. Lama. Soalan awak hilang. Buat magic eh. So, better buat soalan trial ataupun buat latihan dalam buku dulu. Okay. So, soalan ni dia tanya, patut ke kita buat soalan trial dulu atau soalan buku dulu kan? Baik. Jawapan dia adalah ikut momentum kita. Maksud dia, kalau you recommend adalah korang buat soalan trial dulu. Serius buat soalan trial dulu. Baru kita tahu dalam tak dalamnya lautan tu. Baru kita tahu tinggi tak tingginya langit tu. You buat soalan trial. Once you dah buat soalan trial, banyak benda tak nak cover up, baru you fokus kepada soalan modul. Sebab apa? Masa mencemburui, you don't have enough time. So I think, if you focus on trial dulu, soalan dia memang hardcore, betul, is good. Jadi mana stress, it's good stress. Tenang is good. So and then you focus kepada soalan modul, and then of course, and so on, baru you go direct kepada buku test dan juga buku all this other module. Baik? I think that helps to answer the question. Baik. So, kalau dia bagi dalam kilometer jam, kena tukar ke? Yes, you have to tukar. Okay, you have to tukar. So, saya tanya untuk formula linear motion and free fall semua kena hafal ke kan? Atau diberi? Baik, ada formula dia bagi. Contoh, free fall, W equals MG. Yang ini dia akan bagi. Ini dia akan bagi confirm. Okay. Tapi ada benda, ada banyak lagi benda dia tak bagi. So, sama dia pergi macam mana. So, kalau simbol negatif tu ikut arah ke? Betul. Kena ikut arah. So, kalau biasanya you boleh letak negatif. Tapi ini, kalau ini negatif, ini mesti positif sebab bertentangan. Kalau ini positif, ini mesti negatif. Biasanya ke kanan kita letak positif. Right? Baik.
So, boleh ulang balik ke pasal buat soalan saya semua tu, saya terlepas tadi. Okay, tak apa, nanti saya akan masukkan balik. I'll inform you. But, as a surface, saya beritahu, buat soalan trial dulu, do the question dulu, you baru you tahu tingginya langit, rendahnya ataupun dalamnya kelautan. From there on, baru you fokus kepada each subtopic. Saya takut kalau korang fokus each subtopic, you macam lama blank terus. You don't see the bird eye view. So, kalau boleh, get the bird eye view dulu. Do buat soalan trial dulu. Soalan pasir KBSM dan juga soalan trials negeri-negeri untuk 2021 eh. Baik, so yang definition tu kita letak P equals to MV boleh ke? Baik, ada soalan tanya macam ni. Tarikan momentum, momentum sama dengan MV. Awak akan hilang markah. Tapi awak boleh dapat markah macam ni tau. Kalau awak cakap M ialah jisim, di mana M ialah jisim dan V ialah halaju. You have to explain. P merupakan momentum, comma, M ialah jisim dan V ialah halaju. Ini boleh. You bagi formula, you terangkan apa formula tu. Boleh. Tapi kalau you just right here macam ni, tak dapat markah. Baik. So, back kepada soalan tadi kinetik. Kenapa tenaga kinetik untuk letupan berubah? Nampak ada soalan cakap, kenapa tenaga kinetik berubah? Baik, antara sebab adalah kinetik ini berubah dari segi apa tau? Kinetik adalah benda yang bergerak. Tapi dia berubah sebab apa? Sebab mungkin ditukarkan kepada haba, changes into heat. Bertukar kepada tenaga bunyi, sound energy. Probably light, tenaga cahaya pun boleh tukarkan juga. So, dua ini tenaga berubah. Tenaga apa? Kinetik itu berubah. Tapi untuk ini, nampak tak? Bergerak secara berasingan. Tenaga kinetik kekal tidak berubah. Nampak tak? Tapi yang ini you tiba-tiba V together. Tenaga kinetik berubah. Yang ini, kan? Mula kosong. Sebab apa? Dulu tak bergerak lah kan? Macam pistol tadi kan? Peluru pistol, mula-mula kita acu macam tu je, dulu tak gerak. So, bila dilepaskan, satu lepas, satu belakang, of course, dia ada bunyi, cahaya, and so on, so forth. Haba. So, tenaga kinetik berubah. Baik, nanti kita boleh gerak kepada cahaya. Hukum gerakan Newton yang kedua. Dah before that, aku tanya korang, ni berapa ni? Tangan saya. Saya buka, Sekarang ni berapa ni? 50 sen, siapa jalan 50 sen? 50 sen ke? Jawapan dia adalah, tengok balik, 50 sen. 50 sen. Seringgit lah. Siapa jalan 50 sen tu? Siapa jalan 50 sen? Jawapan dia? Mata korang kot. Tak perform file kan. Baik, I think itu simple magic je lah ini eh. Nak tahu macam mana cara dia, after seminar ni saya akan tunjukkan teknik dia. Nanti korang boleh pergi parking pun, parking senang je, keluarkan je 50 sen. Baik, here's the thing. Let's take a look at hukum gerakan Newton yang kedua. So the Newton's second law, dia cakap apa tau? Baik, Newton second law, dia cakap apa? Dia cakap ini, father, mother, anak. Father, mother, anak apa? Force, daya sama dengan jisim, darah, pecutan. Baik, tadi tu awak ingat tak formula momentum? You guys remember tak formula momentum apa? P sama dengan apa? P sama dengan momentum eh. P is equals to MV, kan? Ini jisim darab halaju. Tetapi kalau daya, dia adalah jisim darab pecutan. Oh, in other words, awak punya daya, your force is directly proportional, berkadar langsung dengan pecutan. Ha, maksudnya macam ni. Kan? Ini nama dia Rukiah. Okay. Rukiah. So, kalau katakan Rukiah ni, setolak dia macam tu. Tengok pecutan dia.
slow ke atau berlaju? Very fast or slow? Daya yang very perlahan. Slow kan? Tenang beli. Duduk diam. Okay. Sekarang ni, ada nama Rukiah ke dalam ni? Ada eh? Rukiah nama-nama klasik. Baik, ada Rukiah ada kan? Okay. Dia diam lah. Sekarang ini, dengan daya yang kuat, tengok pecutan dia, laju ke belahan. Nah, tak bergerak dah dia. Tak boleh ni saya bagi CPR. Laju ke perlahan. Tengok daya tu kuat kan? So daya yang kuat, pecutan dia pun tinggi, kuat, laju. Yo. Lah ada benjol lah. Tak boleh nanti santai lah kau sikit mana. Kalau saya rajin. So that is what we mean by hukum gerakan Newton kedua. Father, mother, anak. Iaitu force directly proportional berkata terus dengan laju. Habis, sir. Sir. Mana berkadar langsung dia? What is the directly proportional? Saya tak nampak. Baik, it comes to here. F. Bentuk ikan. A. Bentuk ikan ni apa? Ini makna berkadar terus. Berkadar. Tadi itu daya yang slow. Pecutan slow. Daya yang laju. Daya yang kuat. Pecutan yang laju. Jisim dia sama tak? Jisim Rukiah ni sama tak? Sama kan? So itu kita panggil sebagai pemalak. So the moment you tukar ini kepada ini, inilah pemalak. So again, hukum gerakan itu kedua adalah daya berkaitan terus dengan pecutan. Nah, kita ada dua jenis pecutan tau. We have two types of pecutan, iaitu pecutan fast dan nyah pecutan, which is deceleration. Baik, untuk hari ini kita akan gerakkan kepada ini. Let's take a look pada soalan yang pertama. Baik, cakap apa tau? Ready ya? Cool. Sebuah kotak yang ada dalam keadaan pegun. Pegun bergerak ke tidak? It's stationary. Is it moving or not? Dia tidak bergerak. So 0 ms -1 or 0 ms -2. Ditarik dengan daya 10 Newton sehingga mencapai hal laju 10 ms -1. So ini adalah dia punya daya F. Ini adalah dia punya hal laju. Mula-mula pegun. So kalau pegun awal-awal U ke V, hal laju awal. So initial velocity, if it is pegun stationary, U. U dia sama dengan 0 ms -1 power. V dia berapa? V dia adalah 10 ms-1. Oh, power. Dalam masa ni, time. Seberapakah jisim kotak tersebut? So, if we take a look back dekat sini, di mana F sama dengan father, mother, anak. Force equals to mass times acceleration. Soalan minta M. A tak ada. So, you boleh pecahkan iaitu M equals to, cuba tengok formula atas, iaitu V tolak U bahagi T kan. Ini dah bagi dalam exam. Ha, sama dengan F. Jadi, F kita berapa? Daya kita adalah 10. M tak tahu. V berapa? 10 tolak 0 bahagi masa kita 5 saat. So, kita pun ada 5 minit je. 5 saat eh. Cepatnya masa eh. Cepatnya masa. So what you get here adalah M sama dengan 10 tolak 0 bahagi 5. You should get here 2. So then right here is 2. So 10. Apakah M kita? Go! 10 bahagi 2. Jawapan dia hampir, hampir betul. Zahid, hampir betul tak Zahid tu? Ya, Zahid sahaja ya Zahid. Ya. Tahu tak Zahid tu apa? Zahid dia tulis KG-nya 5. Oh,
Ah, ini saja ni eh. Dia nak examiner pun dia nak bagi nak bagi. Ini bukan ringgit ini, ini bukan ringgit. It is 5 kg. Oh, easy peasy. Stop, stop, say. Lah. Senang je kan? You senang. Baik. You nampak macam senang. Betul. Ini adalah soalan modul. Nampak beza dia? Kan? Ini soalan modul. Nampak macam senang. Sebab memang senang soalan modul. Itu maksud saya, sekarang you guys dah boleh start dengan soalan trial. Baru kita nampak, oh soalan trial tadi. Nampak tak? Hai. Soalan trial macam ni. Dia bercantum-cantum. Dia boleh eh? Boleh je soalan you guys pakai soalan trial. Okay, the next one. B. B. Baik, ini dah masuk level-level soalan trial. Iaitu, nyatakan sesaran kotak tersebut. Dia minta S. Teng-teng. Saya tak ingatlah ini soalan negeri mana eh. Tapi you guys boleh start lah. I'm not sure negeri mana. Sarawak ataupun Kedah. I'm not sure. Kita boleh tengok balik lah. Baik, nyatakan sesaran kotak tersebut. So, state the displacement of the box. Kat sini, di mana kita dah kena refer balik soalan ini. Eh. Take a look at sini. Baik. Soalan minta sesaran kan? Formula yang warna pink ini, sorry, formula yang warna hijau ini, dia akan bagi. Dia bagi. There's a question. You ada pecutan tak? Ada. Kita ada pecutan. A kita ada. U kita ada. V kita ada. T kita ada. S kita tak ada. So, you boleh pakai formula mana-mana pun. Now, tapi andai kata A kita tidak ada. Let's just say A kita tak ada. So, you pakai formula mana? Yang tak ada A. Ini ada A. Dia minta S. Jangan pakai. Dia ada A. Dia minta S. Jangan pakai. Ini A confirm buang. So, you pakai formula. Number one. Very good. So, tapi sekarang semua ada. A dia pun ada juga. So, it's easy. I mean, you mana-mana. Awal lagi. So you can take you. Okay, you can pakai formula mana pun. Formula mana korang nak pakai? Okay, korang boleh pakai formula mana-mana pun. So I think so, I made formula yang inilah eh. Senang eh. Kita make first formula boleh eh. Yes, let's try to do the first formula. Iaitu sama dengan S is equals to 1 over 2 U campur V T. So 1 over 2 U kita kosong, campur V kita 10, T kita adalah 5. So go ahead, kira-kira you should get 5. Berapa? Cuba kira. 25. Almost correct. Hampir-hampir betul. So I'm kasih saran kan? S. State the displacement. So your answer should be meter. Ya betul. Easy peasy. A sub sub. Sila. Senang je. You senang je kan? Dan masa juga mencemburui kita lah. Hai. You rasa sampai nak pukul 10 je buat ni. Kan? Tup-tup-tup dah habis kan? Habis dah. Sekejap je. And I think it's just enough ni. Seminggu eh. Seminggu kalau korang buat ni. Korang buat soalan trial. Seminggu. Dah boleh start lah sekarang. Seminggu korang try. Iaitu fizik. Sejam pun jadilah. Sejam pun jadi. Ini antara yang saya boleh rekomen. Sebab kalau you tak buat fizik hari Isnin, bila lagi nak buat fizik? Betul lah. Kalau you tak buat sejarah hari Ahad, week one, bila je nak buat? Nampak tak? Ada kuota dalam MC Plus, dia cakap, kami akan iring awak sampai dia buat exam. I need to say that, whatever yang you learn, okay, adalah input. But the technique nak keluarkan, nak extractkan tu, that is output. Cincok. Dalam C Plus, yes, we do have some other seminar juga di mana kita akan train you untuk tengok balik apakah keyword yang you nak masukkan, how you want to tackle. Bukan tackle examiner, tackle orang cakap apa, di
markah tu, the marks tu kan. Okay. So, go ahead, cincok lagi, cincok lagi. Ya Allah, cincok lagi. Baik, sir. Bila buat soalan trial tu, kita jawab rujuk buku atau jawab je tanpa buku. Baik. Untuk this one, dia cakap, bertanya, soalan trial ni nak tengok buku ke ataupun nak jawab dahulu? Jawapan sir adalah buat dulu. Buat dulu, biar bila you buat, biar you rasa geram. Itu yang pertama. Biar you rasa blur, blank. Baru you tahu level diri. Betul Syahidatul. Syahidatul, sorry. You buat je, baru you tahu. Okay, aku betul-betul tak tahu lah bab ni. Serius aku tak tahu bab ni. Serius. Ha, baru you tahu. Baru you akan appreciate. Baru you akan hargai bab tersebut. Yes. Okay. Sebab apa? Sebab kalau awak tengok buku confirm dah jawapan awak betul. Confirm. Ha? Betul. Sebab apa nak buat lagi trial? Tak payahlah. Kan, tak payahlah buat soalan modul. Kan? Dah pandai. Dah power. We don't want that. Kita tak nak itu. Kita nak biar kita diri kita ni alamak. Ada salah lah. Ada problem lah. Ya, hari ni kalau soalan trial keluar macam ni, mam. Bila. Kan, tak boleh eh. Baik. Yeah, I think this goes along after ni pun juga. Even after SPM pun. Baik. Sama dengan NMAS dengan MAS ke sir? Buat soalan trial dulu. Yes, you are right. Okay. Dan ini antara tips yang saya boleh bagikan juga adalah saya biasa akan bagi tiga kategori. Iaitu kategori fail, kategori pass dan kategori awak nak target A+. So, kenali balik awak kategori mana. Kalau katakan fizik awak fail dekat sini, apa rekomendasi adalah again, buat soalan trial dan terus buat soalan modul. You have to step up kat sini. Okay. Untuk kepada yang pass, mana cukup makan ataupun nak sikit je nak A. Again, buat soalan trial, you kena buat soalan modul. Tetapi lebihkan soalan trial. You have to focus more on trial kat sini. Kan? Dan kalau alhamdulillah ada yang A kan, nak target A+. Okay, nak target A+. Dekat sini awak kena target time dan juga careless mistake. Okay. Untuk sini, pas sini, biasanya awak hilang markah kat mana tau? Awak kena cover up careless mistake dan juga content. Content mungkin ada kosong-kosong sedikit. Dan untuk kepada yang fail, saya recommend korang 100% fokus kepada content dahulu. You nampak tak ada stages? Pam. Kalau awak kategori sini, fokus 100% content. Buat soalan trial, buat soalan modul. This is it. Dan kalau katakan awak nak pass, atau sorry, kalau awak nak A, you dah pass dah, you dapat C, you dapat D, you dapat B. So, take a look kat mana awak being careless. This is where you have to analyze balik. Mana careless awak? Normally memang lah, confirm you careless kan. Even A minus pun, again, you boleh garap dapatkan careless kat sini. Dan if you want to target A+, time, masa. Ini is time yourself. You kena time yourself. Supaya apa? Supaya you boleh scan dekat mana careless mistake awak. Dan percaya, pegang ayat ni ya. Saya tahu dah habis masa dah. But pegang ayat ini. Di mana, you hear my words This goes for admats, chemistry, sejarah, and all the subject. You pegang ayat ni. There is no perfect answer. Tidak ada jawapan yang sempurna. Okay, by hook or by crook, you kena analyse kat mana careless mistake tu. By hook or by crook. So, tidak ada jawapan. Kalau you jawab tu cantik je kan? Best je jawab. Ketahuilah, dalam situ confirm ada careless mistake. Confirm. So, you hold these words. Okay, always practice on this one. I think I wish you all the best. You ada masa 2 bulan lagi. Jangan fokus kepada masa. Jangan fokus kepada syllabus orang. Fokus kepada diri sendiri. Kalau penat, like I said, rehat. And always come back stronger. So I wish you all the best, guys. Take care. Seharap dapat jumpa korang lagi. Dan to all my students juga, I think officially you guys all are my students, okay? Yang biasa join subscribe kelas, saya nak
ucapkan thank you very much for joining. Okay, walaupun korang dah banyak kali tengok konten ni kan. So wish you all the best. Kita ada masa sikit je. And in fact, masa dengan korang pun tinggal berapa bulan je lagi. Kan? So let's do this together. Let's fight this together. Kita buat, kita bagi kau-kau. Okay, kita bagi kau-kau, kita biar kita keluar exam, kita keluar sekolah tu dengan satu result yang kita boleh banggakan sampai ke akhirnya. And like I said, macam saya cakap, andai kata SPM ini tidak menjadi, there is always other exam. Ada lagi exam yang lain, tapi you know the flow. You tahu flow dia macam mana. I think that will be it for today, itu je hari ini. So I wish you all the best guys. Take care. And remember, kalau rehat, kalau penat, kalau penat rehat. Take care guys. See you. Bye-bye. Take care.